Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah. Saudara pengurusi dan para pimpinan kita yang dihormati, lagi dikasihi Tuan Haji Muhammad Sabu, Muhammad bin Sabu, yaitu Presiden Parti Amanah Negara, yang dikasihi, yang berhormat Saudara Lim Kit Siang, seorang tokoh politik yang disegani oleh kawan dan lawan, seorang pejuang besar yang walaupun sudah berusia lebih 70 tahun, tetapi beliau sekarang tetap memimpin kebangkitan umat, kebangkitan rakyat, kebangkitan warga negara Malaysia untuk ke arah demokrasi tulis. Dan juga terima kasih kita ucapkan kepada kawan-kawan kita yang lain bersama kita di ujung sana. Perkenalkan Dr. Hassan Bahrum, yaitu naib presiden Parti Amanah Negara, orang Melaka. Dan juga kita perkenalkan pendekar utama kita, Ketua WIP Parti Amanah di Parlimen Malaysia, yang dikasihi, yang berhormat Saudara Khalid Samad. Bukan sahaja disegani, kadang-kadang ditakuti oleh pihak-pihak yang tertentu. Dan juga pengurusi kita yang bekerja keras, pengurusi Parti Amanah Negara Negeri Selangor, yang bersama-sama kita tadi, Ketua Timbalan Ketua Pemuda Saudara Faiz, dan juga tokoh utama pemidatu terbilang kita, Datuk Saifuddin Nasution, yang tengah duduk perkena sup, bihun sup di belakang sana. Tokoh Parti Keadilan yang menang pilihan raya masa bulan Ramadan macam ini. Dan kita harap hal yang sama akan berlaku kepada Ustaz Azhar Datuk Syukur kita. Kita doakan tuan-tuan. Kita doakan diambang kedatangan Ramadan Al-Mubarak ini, Allah akan menolong kita, membantu kita, membuka hati pengundi-pengundi di sini, di Sungai Besar dan juga di Kuala Kangsar, untuk menambah dua lagi kerusi Pakatan Harapan di Dewan Rakyat, dan menambah dua lagi kerusi untuk Parti Amanah Negara yang sekarang ada 6 kerusi di Dewan Rakyat. Yang ada kerusi-kerusi di DUN di negeri Selangor, kita ada kerusi ahli Dewan Undangan negeri Kedah, kita ada ahli Dewan Undangan negeri di negeri Pahang, kita ada anggota Dewan Undangan negeri di negeri Johor. Cuma kita kurang sikit dalam parlimen sekarang. Oleh sebab itu Allah takdirkan suatu kemalangan yang kita merasa sedih, jatuhnya helikopter ketika kita sibuk di Sarawak, menyebabkan terpaksa ada pilihan raya kecil. Karena saudara-saudara, demokrasi itu suara rakyat. Malam ini kita tengok, kita mulakan pesta demokrasi ini di sini. Demokrasi membolehkan rakyat mengundi, memberikan suaranya apabila wakil rakyat yang ada, ahli parlimen yang ada meninggal ataupun hilang kelayakan, mesti segera diadakan pilihan raya yang baru, dan rakyat hendaklah memilih wakil yang baru di Dewan Rakyat. Inilah yang kita sedang alami. Saudara-saudara, tuan-tuan, semua tahu Parti Amanah Negara ni masih lagi baru. Ia ialah parti Islam yang paling muda dalam dunia pada hari ini. Kita sedang berkembang dengan cepat. Tapi dengan takdir Allah, berlaku pilihan raya di negeri Sarawak, kita terpaksa menangguhkan proses mengembangkan parti ini kerana terpaksa tumpu kepada pilihan raya negeri. Sekarang kita balik daripada Sarawak, kita ingat kita boleh teruskan tugas-tugas mengembangkan parti
struktur parti, maka berlaku pula pilihan raya kecil di sini, di Sungai Besar, di Kuala Kangsar. Jadi kita kena tangguh lagi kerja-kerja kita. Sebab itu setakat ini, setelah 18 bulan, setelah 8 bulan, maksud saya setelah 8 bulan, kita telah menubuhkan 150 kawasan parlimen untuk Parti Amanah Negara. Kalau tak sebab pilihan raya kecil, pilihan raya kecil ni, saya fikir kita dah pergi hampir dekat 200 kawasan agaknya. Kerana kawasan yang paling banyak kita, kita boleh tumbuh dalam negara ini sebanyak 222 sahaja. Begitu juga kita tengah start nak buka cawangan-cawangan baru, kena berhenti semua kerana pilihan raya kecil ini. Baru kita datarkan, kita submit kepada pendaftar pertubuhan lebih kurang 350 cawangan baru. Dah ada 150 parlimen, dah ada 350 cawangan. Kita patut nak target 1,000 cawangan dalam masa sebulan dua ini. Tapi oleh kerana adanya pilihan raya ini, kita terpaksa tangguh untuk kerja-kerja itu. Kita tumpu kepada pilihan raya ini. Tapi saya percaya, menang tak menang, kita harap insyaAllah menang kalau Allah izinkan, akan tumbuh bagaikan cendawan cawangan-cawangan Parti Amanah Negara di kawasan Sungai Besar ini. Saya dapat maklumat bahawa banyak yang nak ditumbuhkan, tapi terpaksa tangguh dulu kerana nak tumpu kepada pilihan raya ini. Tuan-tuan dan puan-puan, berilah kepercayaan kepada Parti Islam yang progresif ini untuk bekerja mengangkat kedudukan demokrasi dalam negara ini, menentang rasuah, menentang kemungkaran, menentang kemaksiatan yang dilakukan oleh pihak yang sudah terlalu lama mentadbir dan mengurus negeri ini sampai negeri ini hampir bankrupt. Negeri ini sekarang menjadi negeri yang malu di mana-mana. Kalau kita sebut sekarang saya dari Malaysia, orang akan memandang kita dengan satu macam pandangan. Kerana tidak ada rasuah, tidak ada jenayah komersial yang paling dahsyat berlaku di abad ini, lebih daripada apa yang berlaku di Malaysia, lebih daripada apa yang dilakukan oleh Najib Tun Abdul Razak. Tuan-tuan dan puan-puan, jadikanlah pilihan raya ini isyarat yang jelas. Enough is enough, Datuk Seri Najib. Cukuplah, cukuplah, berhentilah, bertaubatlah, berzikirlah, minta ampun. Dan kalau Allah ampunkan, rakyat akan menyerahkan kepada mahkamah yang ada di negara ini supaya kamu diadili sebelum kamu diadili di akhirat nanti. Boleh tuan-tuan kita bersama-sama mengangkat calon kita, Ustaz Azhar? Boleh insyaAllah. Dengan itu, wallahu a'lam taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.